Hai, assalamualaikum semua. Hari ini saya bersama Muaz, Hadi. Disebabkan kita ada perkongsian untuk webinar untuk PUIM akan datang, jadi kita mungkin boleh bincang dengan Muaz Hadi apa yang bakal dikongsikan oleh beliau. Okey, Muaz, apakah komen Muaz mengenai webinar akan datang? Apakah sebenarnya keperluan dalam webinar ataupun apa yang akan dikongsikan? Silakan Muaz. Webinar ini kita lebih kepada ada discussion sikit dengan Sanjero. Kita lebih kepada general ataupun lebih pada penerangan ataupun benda yang kita, saya akan start dengan benda yang basic tentang info produk. Tapi kita lebih kepada pendengar, value kepada pendengar, apa yang pendengar boleh ambil dan buat something daripada hasil pada webinar tu lah. Tapi kita lebih tajuk spesifiknya adalah tentang perniagaan info produk, bagaimana untuk anda buat, dan yang penting anda boleh nampak macam mana orang buat, macam mana saya buat, macam mana rakan-rakan internet marketer lain buat dalam perniagaan info produk, dan apa yang anda boleh buat lepas daripada anda dengar webinar something. Jadi saya akan pastikan anda masuk dengar, anda dapat idea, anda buat something dan anda boleh something selepas tamat webinar. Okey, kalau macam tu mungkin ada yang masih lagi tidak mengenali Muaz Hadi. Mungkin boleh ceritakan sebuah sikit kenapa Muaz Hadi ingin berkongsi dan apakah pencapaian-pencapaian yang telah dicapai dalam perniagaan info produk, dan mungkin sebuah sikit boleh ceritakan kenapa mereka harus bersama Tuan Muaz Hadi. Okay, dalam info produk, saya bermula dengan info produk ni sejak tahun 2009-2010. Fokus saya info produk, saya lebih kepada e-book. Saya juga ada produk video something, tapi saya punya fokus lebih kepada e-book. Dan pencapaian terbaru dalam jualan e-book pada saya rasa bulan lepas lah, April 2 bulan lepas April, saya buat launching yang sekejap lah dalam 3 hari sale, 3 hari jualan e-book saya buka launching 3 hari, dan sales jumlah unit jualan lah 3,000 something lah unit jualan. Dan saya rasa itu pencapaian saya yang terbaik sepanjang 4 tahun ni. Saya buka sebab masa yang singkat, jualan yang banyak, lebih kurang sehari 1,000 jualan something. Maksudnya nak cakap market Malaysia ni, Malaysia ni sekarang ni, sejak daripada 2010, 2011, 2012, 2013, orang makin terbuka untuk beli something info produk di internet, lebih mudah untuk beli. Lebih-lebih lagi hari tu saya letak logo PUIM kan. Saya letak logo PUIM, conversion tu lebih meningkat sebab adanya badan yang back pengguna lebih yakin something. Jadi nak cakap sekarang ni orang lebih mudah untuk beli. Jadi anda mula sekarang lebih bagus. Maksudnya mula, orang kata kalau the best time to start lah now kan, hari tu punya lah 2-3 tahun lepas. Tapi sekarang the second best time to start pun now, it's still now. Third time to start sekarang, mula sekarang, benda akan lagi bagus, lagi bagus, lagi bagus. Lebih mudah untuk orang beli lah sekarang ni. Okay, so kita akan jumpa dalam webinar di mana saya akan host webinar tersebut dengan Muaz Hadi. So jumpa lagi, semoga anda terus bersama PIM dan kita akan berikan yang terbaik di masa ke masa. Okay, so salam hormat dan jumpa lagi.